Silakan Edwin. Baik Sahih. Pemimpin dan ahli parti komponen gabungan rakyat Sabah GRS Lah Datu diminta untuk bekerja kuat dan memastikan calon GRS memenangi kerusi Parlimen Lah Datu dalam pilihan raya umum PRU ke-15 nanti. Selain kerusi Parlimen, empat kerusi Dewan Undangan Negeri DUN dalam Parlimen Lah Datu yang kini dipegang oleh parti pembangkang juga perlu dimenangi. Ketua Menteri Datuk Seri Pangni Haji Jinor yang juga pengurusi GRS berkata demikian ketika melancarkan program jelajah GRS peringkat Parlimen Lahad Datu di Dewan Seri Perdana Lahad Datu. Seri Jelajah GRS di Lahad Datu merupakan program jelajah ketiga yang beliau lancarkan selepas Parlimen Keningau dan Kudat. Datu Haji Ji juga berkata GRS akan menerima parti-parti tempatan yang berminat menyertai gabungan itu bersama-sama berjuang bagi memastikan Sabah terus maju dan dipimpin oleh gabungan parti tempatan. Lebih 5,000 orang menghadiri program jelajah GRS peringkat Parlimen Lahad Datu ini. Majlis turut dihadiri pemimpin parti komponen GRS iaitu Presiden Parti Maju Sabah SAPP Datuk Seri Panglima Yong Teck Lee, Presiden Pertubuhan Kebangsaan Sabah Bersatu Usno Tan Sri Pandikar Amin Mulia, Timbalan Presiden Parti Bersatu Sabah PBS Datuk Dr. Joakim Gun Salam dan Timbalan Presiden Parti Solidariti Tanah Airku Star Datuk Robert Tawik. Turut hadir Presiden Parti Harapan Rakyat Sabah Harapan Rakyat Tan Sri Lu Yun Fa, Timbalan Presiden Parti Kesejahteraan Demokratik Masyarakat KDM Datuk Juil Nuatim, serta para pemimpin Parti Cinta Sabah PCS dan Parti Liberal Demokratik Sabah LDP. Seramai 200 orang anggota polis dan pesara polis diraja Malaysia PDRM kontingen Sabah menerima pingat jasa pahlawan negara PJPN bagi mengenang jasa dan bakti mereka bertugas demi keamanan negara. Pemakaian pingat itu disempurnakan Pesuruhjaya Polis Sabah Dato Idris Abdullah dalam satu majlis istiadat penganugerahan di Dewan Serbaguna Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Kinabalu. Terharu dan sangat gembira sekali kerana tidak disangka-sangka kita sudah bersara kan dapat pula uh, terima ini. Ingat jasa pahlawan negara, tapi syukur Alhamdulillah. Terima kasih kerana uh, apa ni jasa ke, uh, kepolisian pula di apa di dihargai. Saya berterima kasih kerana PDRM masih menghargai kami yang bekerja melebihi 30 tahun menerima pingat hari ini. Ini menjadikan sumber inspirasi lah bagi saya sebagai seorang otor polis dan untuk berkhidmat dengan lebih berdedikasi, lebih cembalang. lah. Pengorbanan saya dalam pasukan selama 20 tahun di, dikenang oleh pasukan polis peristiwa Tenduo. Walaupun saya tidak perang, saya di belakang untuk mengangkat main main tapi saya sedih mengangkat main jasa apa kawan kawan. Seramai 100 orang pesara polis dan 100 orang anggota polis lain-lain pangkat yang masih berkhidmat menerima PJPN masing-masing dalam majlis ini. Penduduhan Kawalan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah Eskom hampir sedekat lalu berjaya mengekang dan menggagalkan pelbagai percubaan jenayah pedalaman maupun jenayah rentas sempadan. Selepas insiden berdarah tahun dua, perundingan dan komitmen kerajaan negeri Sabah dan kerajaan persekutuan demi kedaulatan negara dan keselamatan rakyat kata putus bersejarah dicapai dan secara rasmi 1 April 2013 Eskom ditubuhkan. Wartawan Serina Olivia Chong melihat keberadaan Eskom yang memberi jaminan dan membawa kelegaan kepada rakyat. Selepas insiden berdarah yang bermula dengan pencerobohan sekumpulan pengganas bersenjata dari selatan Filipina di Kampung Tandua Lahad Datu pada 12 Februari 2013 sebelum wujudnya ESKOM, Komitmen Kerajaan telah bermula dengan Ops Daulat, Operasi Sanggah diikuti pengisytiharan Zon Selamat Timur Sabah S-Zon meliputi 10 daerah. Hari ini, ESKOM terus bergerak cemerlang dengan aspek keselamatannya sering diperkasakan dari masa ke masa. Hasilnya, rakyat khususnya di kawasan pantai timur dari Kudat hingga Tawau mampu menjalani rutin harian dengan aman, sekaligus merancakkan semula ekonomi. Tegas memberi jaminan bahawa keselamatan berada pada tahap terbaik, Komander Eskom DCP Hamza Ahmad berkata. Purata sehari kedatangan pelancong tempatan dan luar negara sejak Jun hingga Ogos tahun ini sahaja melebihi 1,300 orang manakala jumlah keseluruhan bagi tiga bulan ini mencecah hampir 100,000 orang. Viral ataupun yang mengatakan bahawa tempat di kawasan Batai zone ini masih lagi kawasan-kawasan yang dikategorikan sebagai kawasan tak selamat, itu adalah satu anggapan yang salah. Bermaksud kawasan S-Zone ini selamat, kalau nak bukti pemutian, silalah datang ke kawasan S-Zone dan tengok sendiri dengan mata dan telinga bahawa tempat ini silap tempat ini lebih selamat daripada tempat-tempat lain tempat ini memang selamat untuk dikunjungi dan juga dilawati oleh semua pihak. Sudah pasti kejayaan Eskom disumbangkan kerjasama dan hubungan baik dengan komuniti yang menjadi mata dan telinga Eskom sepanjang masa. Sebenarnya kita pihak Eskom khususnya telah bersiap sedia daripada dulu lagi dalam sebarang situasi yang berkemungkinan akan berlaku. Maksudnya kita everyday dalam, dalam semua bentuk aspek sama dalam dalam bentuk-bentuk serangan-serangan yang yang apa juga bentuk kita dah bersiap sedia daripada kajian-kajian daripada maklumat-maklumat yang kita perolehi so kita cuba memenuhi isu-isu keselamatan ini dengan sebaik mungkin bermaksudnya kita kita ready lah kita ready dalam apa juga bentuk keadaan sudah pasti kesiapsiagaan ESCOM selama ini seiring tema Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia iaitu Keluarga Malaysia terguh bersama bukan satu retorik. Sebagai penduduk uh, masyarakat sempurna, saya merasakan keadaan keselamatan semakin hari semakin terjamin khususnya dengan kehadiran anggota keselamatan ESKOM yang sentiasa kelihatan keberadaan mereka terutamanya di perairan dapat menjamin keselamatan khususnya di penduduk daerah sempurna ini. Sebenarnya sama kita di Belancung di sempurna kita sini, saya tidak masalah. Kita mesti percaya kita punya anggota polis, kah, askar dan sebagainya dijaga di paya lautan semua okey selasa ada tidak orang, ada orang sentiasa ada di sekitar ah sentiasa dia ada di pulau hmm. ada di laut ada beronda setiap hari dia beronda selasa tidak ada masalah Tiada dasar kompromi dalam memastikan kedaulatan dan keselamatan rakyat Malaysia. Itu mesej yang sentiasa Eskom caknakan terutama kepada pihak yang cuba mencabar atau melakukan kegiatan jenayah sepanjang 1,472 km dalam kawasan Eskom. Laporan Serina Olivia Chong, RTM. Putri Mashita Roslan, 17 tahun, pelajar dari Sekolah Menengah Agama Negeri Islamiah Pantai Manis Papar, berjaya merangkul gelaran juara dalam pertandingan seni hot peringkat kebangsaan Majlis Itifal Ilmi Sekolah Menengah Agama Malaysia, Miss Mim, yang berlangsung di Kedah. Ia sekaligus membolehkan Sabah muncul Johan Khat Kebangsaan, Miss Mim, buat kali pertama setelah 8 tahun mengikuti pertandingan tersebut. Pengurusi Persatuan Seni Had Sabah, PSKS Zulfikar Aman memberitahu adik Masitah yang juga ahli wanita pertama PSKS berjaya menewaskan 14 peserta lain dalam pertandingan had kali ini. Proses ini sudah berlangsung, kami melatih dia ini dalam lima tahun. Lah. Alhamdulillah kali ini menjadi rezeki kepada kami untuk mendapat Johan dan setahu saya untuk pertandingan ini. Peserta wanita yang pertama menang Dapat Johad dalam pertandingan khat ini. Sabaran uh, dari negeri lain banyak pesaing lah. Selama selama saya belajar susahlah juga mau dapat Johad ni kan sekali tidak sangka dapat Johad. Buat lebih baik lagi lah perbanyakkan uh, latihan. Mereka ditemui pemberita RTM di lapangan terbang Antarabangsa Kota Kinabalu. Mengenai perkembangan PSKS, Zulfikar memberitahu persatuan berkenaan sentiasa mencari bakat baharu dalam cabang seni ini dan telah melahirkan ramai juara dan pemenang dalam kalangan ahlinya sejak ditubuhkan pada 2018. Ketika ini, terdapat lebih 200 ahli PSKS seluruh Sabah. Baik sekian perkembangan berita dari Sabah untuk petang ini dan kembali bersama Sahih untuk perkembangan berita wilayah yang selanjutnya. Teruskan Sahih. Terima kasih Edwin.